Sekarang ke sini, depan. Lihat dari depan. Lihat orangnya ya. Agak menjauh lagi. Fokus. Fokusnya seluruhnya, tenangin. Jangan garap-garap, kenapa lihat sih? Iya, aku sambil lihat. Pada depan sini. Perhatikan. Boleh deketin sini. Sini. Deketin. Jangan duduk. Ke sana, ke sana. Deketin. Pelan-pelan. Sekarang sini ya. Sana sekarang. Deketin. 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 Dan dari depan, jangan ke wajah, jangan ke wajah. Dekat. Sini. Dari sini. Lihatin. Tin. Nah, lihatin sana ke belakang. Dan ini di belakang. Lihat ke sini, lihat ke kamera. Lihat kamera. Benar. Udah. Lihat kamera. Kaki sekarang tuh. Bawah. Udah. Nih samping. Sini. Udah berdiri. Jangan duduk dulu. Dari samping sana. Tuh. Ke bawah.
terus lihat ke sini, mendekat, fokus ke sini, belakang sini. Nah, apa yang dimasukkan sini dilihat. Nah, sini, terus dilihat, terus sini, lihat. Terus ke sini, terus fokus. Jangan duduk.